Kembali lagi bersama saya Alice dalam rancangan pengakuan season 1. Hari ini saya akan menemubual 5 orang individu yang pernah terlibat dalam hubungan sesama jenis ataupun lebih dikenali sebagai LGBT. So, stay tuned guys. Hai, nama saya Jojo. Nama saya Muhammad Ferry. Nama saya Rudi. Nama saya Mimi. Nama saya Jessie. Sejujurnya saya terlibat dari LGBT sebab memang personality saya sendiri, which is saya mempunyai sifat yang ingin tahu yang sangat mendalam lah terhadap golongan-golongan yang sesama jenis. Saya juga sebenarnya jenis yang bila orang cakap memang jenis yang soft boy, like memang bergaul dengan semua perempuan dan boleh dikatakan selalu menjadi mangsa budi ketika berada di sekolah. Mungkin itu salah satu sebab saya boleh terlibat dengan golongan-golongan yang sesama jenis seperti ini. Saya terlibat dalam LGBT karena disebabkan oleh pengaruh persekitaran sosial, di mana saya mempunyai hubungan yang sangat bebas dan sangat selesa maupun keluarga, rakan-rakan ataupun menggunakan aksesori perempuan. Sejak dari kecil lagi telah memang bermain permainan perempuan seperti solekan dan anak atau yang ini telah membawa saya ke arah LGBT. Saya terlibat dengan LGBT ini sejak dari kecil lagi sebab sejak semasa kecil tu saya pernah dijual oleh ayah saya lah. Sebab saya terkena pengaruh dengan rakan sebaya. Macam saya ada seorang kawan ni, dia merupakan seorang yang LGBT lah, lesbian macam tu. Lepas tu saya ni macam curious, kenapa kamu boleh suka perempuan kan? Lepas tu kalau kamu mendalami perasaan mereka, dia kata. Lepas tu cuba kamu mendalami, lepas tu saya cubalah yang dia suggest tu, cuba paksa kan. Lepas tu tiba-tiba saya macam macam ni rupanya. Lepas tu saya terjatuh cintalah dengan rakan sama sekerja saya yang sebelum saya bertaubat. Saya terlibat dalam ini umur saya. Saya sebenarnya orang yang hidup bebas, di mana mak bapak saya tidak pedulikan saya. Start from bila saya masuk ke arah universiti, di mana saya berjumpa dengan banyak kawan-kawan yang sejenis. First saya merasakan hubungan sejenis di universiti ialah sangat-sangat tertutup, tetapi bila masuk di U sebenarnya lebih terbuka dan ya banyak juga kawan saya yang berani expose dia punya boyfriend, dia punya aktiviti. Saya berani expose tentang seorang LGBT disebabkan oleh circle saya. Kawan-kawannya adalah memang semuanya LGBT, jadi saya pengaruh dengan mereka untuk expose di sosial macam jangan menjadi diri sebagai orang yang LGBT. Saya berani menunjukkan diri sebagai seorang LGBT karena saya merupakan seorang yang punya berobat begitu. Kalau seorang berobat itu tidak punya kawan biasa, dan saya juga merupakan anak tunggal, di mana saya tinggal sendiri bersama bapak saya. Bapak saya tidak masalah dengan LGBT dan saya tidak kawan, jadi saya tidak perlu risaukan kawan saya lah untuk saya expose saya hubungan LGBT itu. Jadi saya beranilah tunjukkan diri sebab saya tak perlu risaukan orang sekeliling saya untuk bercakap tentang diri saya. Saya berani untuk menunjukkan diri sebagai LGBT sebab kan kawan saya tadi kan, dia orang memang dah ada grup yang
persatuan LGBT tu. Jadi dia invite saya masuk bila dia tahu saya bercinta dengan perempuan. Lepas tu dalam tu isi chatting dalam tu memang dia orang post gambar dia orang bersama, dia orang selfie. Ya, saya pernah melakukan hubungan di luar TPI. Bermula umur saya 21 tahun, karena saya masa itu masih di alam universiti bersama-sama rakan. Seperti yang seperti tahu tadi, kami memang berkawan bebas antara satu sama lain, jadi kami melakukan itu TPI antara satu sama lain. Saya pernah melakukan hubungan luar KBI. Seperti yang saya cakap tadi, saya pernah melakukan dengan ayah kandung saya beberapa kali dan juga dengan orang luar lah. Sampaikan saya mendapat penyakit HIV. Yang membuat saya rasa terkesan apabila saya tengok kawan saya sendiri terkena penyakit HIV, dan saya rasa I should stop here. Saya tahu-tahu disebabkan oleh saya disahkan HIV dalam umur 26 macam itu. Pesanan saya, pandai-pandailah kita memilih kawan, dan mempunyai sikap yang ingin tahu itu sebenarnya normal, tapi kita harus tahu batas kita terhadap agama kita sendiri. Dan kalau rasa kita perlu kasih sayang, banyak je orang yang sayang kita. Itulah pesanan saya. Langkah yang saya patut beri pesan kepada orang-orang sana yang supaya tidak melibatkan diri dalam LGBT ialah menjauhi lingkungan orang yang mengajak anda untuk melakukan penyimpangan seksual, tidak menonton banyak video atau gambar porno, menjaga hubungan persahabatan sama ada sesama jenis ataupun sepertinya. Di sini saya ingin memberi sedikit nasihat kepada anak muda di luar sana berkenaan dengan isu LGBT yang semakin berluasan. Okey, paling penting anak-anak di luar sana perlu mendapatkan khidmat kaunseling agar mereka mendapat sedikit pendedahan bahawa LGBT ini adalah merupakan satu kegiatan yang tidak bagus untuk kesihatan mereka. Okey, begitu juga masyarakat juga perlu berganding bahu untuk memperkeras kegiatan ini, kerana anak muda pada masa sekarang adalah merupakan warisan kepada negara kita. Sebagai masyarakat, saya berpendapat bahawa golongan ini wajarlah dibantu dan diberi perhatian yang sewajar, kerana kita ada harapan untuk golongan ini berubah dan jika diberi perhatian yang sewajar, golongan ini akan merasa disayangi dan untuk berubah ke arah yang lebih baik. Saya mewakili pihak polis dan pada pandangan saya, umum mengetahui bahawa homoseksual adalah bertentangan dengan undang-undang negara, bukan sahaja undang-undang jenayah syariah, malah juga jenayah sivil. Dan menurut yang dikatakan oleh Menteri di Jabatan dan Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Idris Ahmad, beliau mengatakan bahawa isu LGBT di Malaysia telah semakin berleluasa dan semakin meningkat. Oleh itu, kerajaan pada masa kini dengan kerjasama JAKIM telah memperkenalkan beberapa inisiatif untuk menangani isu ini. Saya sebagai ibu bapa, perasaan saya ketika anak saya terlibat dalam LGBT itu saya berasa kecewa dan sedih kerana saya merasakan hubungan saya dengan anak-anak menjadi renggang. Hal ini kerana mungkin dalam kesibukan kami bekerja, mungkin kurang pemantauan terhadap anak-anak ketika mereka pulang dari sekolah. Jadi, saya sebagai bapa ingin menasihati anak-anak agar mereka mempunyai kesedaran dalam diri untuk menjauhi perkara ini.